kita sedang apa ni, apabila kita hidup, okey, kita cerita macam ni, apabila kita hidup, maka akan adalah kehidupan. Dalam kehidupan itu akan ada istilah hari-harinya. Ada hari baik, ada hari malang, ada hari susah, ada hari senang, dan ada hari gembira, ada hari yang membuat kita meratap, melara, menderita. Ada hari-hari dia. Benda tu disebabkan situasi, dan situasi pula tidak kekal. Bila kita sedang bahawa situasi tak kekal, kita tahu apa yang terjadi telah pun terjadi. Kalau terjadi 10 minit tadi, 10 minit sekarang, benda tu tak terjadi dah. Benda tu telah menjadi memory atau sebuah kenangan. Tetapi disebabkan apa ni, kita terbawa-bawa, maka kita akan terdedah pada, terkurung lah. Kita punya mental ni terkurung, kita punya akal fikiran terkurung dengan apa yang telah terjadi. So, tapi bila kita renungi dalam surah Al-Hadid 57, surah Al-Hadid ayat ke-20, di situ kita boleh perasan lah, ayat itu menceritakan nothing is permanent. Kita manusia, dan manusia sering didatangi dengan berbagai situasi lah. Sedangkan kita tahu hari adalah hari, apa yang berlaku pasti berlalu. Kita menjalani, baik, buruk, susah, senang adalah remeh-temeh yang tersemat sebagai satu babak situasi yang mengiringi fasa-fasa perjalanan, sebuah perjalanan hidup. So, setiap kejadian apabila telah terjadi, maka ianya hanyalah kenangan lah, memory. Maka terserah pada hati dan akal kita sendirilah, itu yang cakap tadi. Kerana yang buruk dan baik terterbit daripada kaedah akal. Cuma hati kita saja nak memilih apa, nak memilih sanubari ke atau nak memilih bisikan nurani. Sebab kita ada amarah, laumah, marhamah, radiyah, kamaliyah, mardiyah. Lepas tu kita faham pula istilah Nazar Muhammad ni yang dikatakan tanah air api angin ni, bagaimana perjalanan dia. Jadi bila kita dah diajar tentang ini, namun kita tak terlepas juga dari buat silap. Sebab dalam kehidupan ni kita terdedah kepada berbagai pertemuan, kita terdedah dengan pada berbagai life happening, berbagai bentuk kejadian atau takdir dalam hidup yang kita tak tahu. Kita jumpa orang ni, oh abang, terima kasih abang kerana abang buka jalan ni clear, saya nampak dan bagaimana istilah tasawuf, istilah makrifah, istilah ni. Kita jumpa orang macam ni, abang boleh selfie abang, saya terima kasih. Macam ni pula kadang jumpa orang, but dia maki, dia hentam kita kakau. This is all about situasi, kejadian demi kejadian dalam hidup. Tapi pengawasan tu, seperti arwah guru saya cakap, iblis ni dia kacau akal fikir kita, bagi berpusing, bagi tak menentu, bagi kita lost control. Baru dia bisik dalam hati. Yang tu dikata allazi waswisu fi sudurin nas. Baru dia membisik dalam hati, masa tu kita habis. So sekarang ni, walau kita sedari jauh mana kita mengaji, atau mereka yang ada PhD atau fasih berbahasa Arab dan Quran, dan tak terlepas daripada bisikan-bisikan yang membawa kepada kaedah ego, rasa bangga diri, rasa dialah yang berilmu tinggi. So this is thing tak ada pada, tak perlu atau tak terletak kepada seorang yang tak mengaji dengan atau seorang yang mengaji. This is about self control, self realization. Bila kita tahu ada suara dalam hati kita yang baik, ada suara yang berkata-kata yang tak baik juga. Cuma kita nak ikut yang mana. We are giving a
a time to choose. Setiap manusia diberi 5 saat untuk memilih atas satu-satu kejadian tu, dia nak blow up ke ataupun dia nak calm down. So sebagai seorang bapa, kadang dia berlakon marah anak dia macam marah sangat sebab dia nak bagi petunjuk bahawa awak kena di usia ni, awak kena mendengar kata kedua ibu bapa. Kalau awak tak mendengar, ibu bapa akan marah. So dia berlakon, tak sampai ke hati pun, marah mulut je. Sebab ada orang tanya lepas, kalau kita dah mengenal Allah, boleh tak marah anak? Awak tak boleh pula. Tetapi dekat mulut sajalah, tak sampai ke hati. Tak mengenal Allah pun, Hindu, Cina apa semua pun sayang anak juga. Inilah pada zahiriah, kita muda, kita tua, kita sakit, kita sihat, macam-macam lah. Tapi pada rohaniah, tiada tua, tiada muda. Di atas kehidupan ni, itu sebab dia ada dua pembawakan. Orang kata ada syariat, ada hakikat. Tapi orang hentam syariat, benda yang luar pada segi perbuatan. Tetapi bagi orang yang mengaji ilmu mengenai Allah, sifat 20 ni, syariat adalah 7 sifat makni, hakikat adalah 7 sifat maknawiyah. Jadi pada yang mengaji zahiriah, dia akan tengok luaran semata-mata lah. Itu akan nampak lah babak-babak keegoan atau babak-babak merendah diri. Dia ada dua beza kita nampak. Tapi dari segi rohaniah, dia bukan tua, bukan muda, bukan eastern, bukan western. Sebenar diri kita. So itu sebab dalam kehidupan yang banyak dugaan, melalui kesenangan dan kekayaan, melalui kemiskinan dan penderitaan, dugaan adalah dugaan, hari adalah hari. Kita tetap lalui dan kita tetap jalani. Cuma satu saja yang buat kita ni berbeza daripada yang lain. Sebab pada zahiriah, berbagai martabat pada kaedah sebuah wajah kehidupan. Faham? Ada yang senang masuk lepas, ada yang hidup mewah, ada yang berilmu, ada yang jahil, ada yang miskin terbiar sengsara tersepit, ada yang kaya raya dan ada yang sombong ego, ada yang gemar melakukan fitnah serta mudah bersangka-sangka dan berdusta. Itu semua sketsa pada kehidupan dan perasaan. Tiada kekal dan ianya saling berubah-ubah. Itu sebab kita selalu dinasihatkan oleh guru kita, do not attach your heart, mind and soul to something that keep changing. The nasihat, do not attach your heart and your soul, your mind, dekat something yang berubah-ubah. So itu adalah perangai manusia. Sebab bila perangai dia berubah-ubah, afaal dia akan berubah-ubah, sifat dia. So hari ini beruntunglah orang yang hidup kaya raya, beruntunglah juga orang yang miskin, papa kedana, melara dan menderita, jika mereka mengaji, mengenal sesuatu yang kekal, sesuatu yang abadi, yang tidak berubah-ubah, yang sentiasa berserta dan yang sentiasa ada. Iaitu beruntunglah mereka yang mengaji ilmu mengenal diri dan mengenal Allah. Sebab dia sebut awaluddin ma'rifatullah. Barang siapa mengenal dirinya, maka kenallah Tuhannya. Kalau tidak, kita akan tersangkut dengan konsep and idea, law and system. That's all. That's all. That's all. I'm sorry to say. Aku tidak mempertuhankan agama. Aku mempertuhankan Tuhan yang satu. Sebab agama itu beribu, nasihat beribu. Tetapi kalau baik dan buruk, yang menyesatkan, yang beri petunjuk, iaitu Allah Azza wa Jalla, Tuhan yang menggerakkan dan mendiamkan. So kenapa aku nak sangkutkan akal aku kepada izim-kizim, hukum hakam, dan kepada benda yang berubah-ubah? Ada lebih baik
aku mencari jalan penyerahan, surrendering my heart and soul to Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada Allah Ta'ala, kepada Allah yang satu.